Isini, quando o corpo de uma grande que é que também como a mukaya abdu toco lá cara como mukaya abdu toco o bicho é como na tal isso abre que nem mukaya abdu sininho que deve isso nisati ora mas que tem nojo já se lá terá como pure caram barbado isso é sininho vida aí a tauba bodyguard que tem mukana bora sim barbado isso tudo que tu embaixar não tu bodyguard que toco sim barbado isso aí caro mandou co vale um barle isso tá caro mandou Nasa na sini lagi. Hidde? Tadi susu? Betul. Tadi. Duduk di sini. Jangan berbara. Ega kanan jari sana kau sakana. Kamu tu. Kanan apa? Cuma. Baik. Baik ye, film China, kam Korea, kam Malaysia tinin lari ninja tu ninja. Kuni, lalu berarti kuni. Karate China, karate Korea, kam kami you ilal teh ganda kita semua kasi ni macam tu. Jadi ninja tu, ganda kita ni. Jadi, film ni unda lari, film ni unsi, film ni karate si ni lari ninja. Acuh ya China lagi baru. Lagi sa? Film ni jalan. Wajib ni jalan apa je? Jalan apa? Film ni jalan tu dia kamera. Film ni jalan. Kum waktu korang belajar kerja tu. Ija ni hasil jalan lah. Arab je tema. Ija rabu je jalan. Karena si kuni. Karena apa? Karena tu ada egg. Karena tu ada egg. Bodi lagi tu karena. जेठी नहीं जरूर बैठने के लिए जेठी नहीं जरूर जेठी है कह मेरे को तू बा कह पूरे का था ओपी रुका ओपी देख ने कूद अच्छा मार गया ना कूद मैं कह रहा तू नहीं रंग गया है कौन है कह रहा कौन गया है ना तू नहीं रंग गया है बात कर दी बॉडी का जेट पूरी जेट चुप खाना ही सीख गया, खाना ही बॉडी का जी, करें मेहनत के संजी इसी नहीं, कंट्रोल के संजी कराती, ऐसा जीन जरवारी जरवारी नहीं, नक्शा का खायल, नक्शे को स्टाइल, हो जिन चंचल का बाग आ रहा है जिन्दा, तुम्हारा चुमोरा सिद्धा अच्छा ही सीख गया, योरा भी जगते, वांची मावांगारी ना Burganam, Belal, Burganam, Belal. Burganam mana biru kan teru? Jeraga. Negat. Datu sini tidak. Negat. Irma kodi bang. Dem. Negat. Ikan tu banyak di barat buat. Negat sir. Negat.
Fayau tani. Atau? Atau gitu. Fayau gitu. Arah milkaid manur. Hah? Kan kalista sana bukti video. Wah aku masa kasa kalista sana bukan sana. Itu ni ka. Oman jurnya sana nana lala. Sembari lala sini ada jual buku resmi. Kejar tu. Ide ni. Dari ringga. Sorry. Ega, kanan sini je dekat sini tu. Kan sini tahu sahkan lah. Kan akhbar badan itu, akhbar badan itu kan bimbingan nan. Kayalah dia toko-toko. Sembira atau sahaja makan itu. Ija sahdi lalu baran. Anak keretil bimbingan. Toko-toko si. Laba rara wajah kerja tizi lah. Ak kan ujung kau gara gara ni. Sena samu kawaba tiun siri tu. Isiri tu eh. Angka aku bupa aku dalam abi. Dah buku dalam banyak. Eh cerai dengan Guiyamu Ola Luka Ola dalam abi Budi Rasyad Budi Rasyad Luka Ola dalam abi Luka Ola dalam abi Budi Rasyad Gagalamu Ada sini cita Sani pasyan nantani Oski kesa Mal kesa Nugdaru Bira Saat ini tu Toko dua je lah kesu Saat ini tu Eh saat ini toko dua je lah kesu Kocemu Koce lah mana Tubi-tubi wadi Toko si terbang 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 Nampi lah mereka tiba dia. Nama nama tu orang tiba. Enggak apa tu? Eh, doktor manjir apa vali? Amma, amma kender dah kena mu. Abah tu kena dulu berapa juta tu? So kender itu jenis garis itu juta tu berapa? What apa ni? Berikut pasal yang rasmi. Nampi ciri apa barang macam vali? Berikut pasal ni tu. Kau pasal okay ni mereka apa? Ini pasal yang rasmi mana ni? Suku we. Ila, akan boleh. Dah aku boleh dah pakai. Ia saya kata kita. So jilaju. Dah aku boleh dah pakai. Nampi cemol. Oh, tali cheese itu. Nampi cheese kata kita. Ini apa sih kata tuan? Mari, mari kita nanti. Ini apa sih kata tuan orang ni? Kue, benda sama kain. Kue macam ini apa sih? Nyanyi sih beri. Nyanyi sih sila. Mana nya? Sila kah? Sila sering je. Mana nya? Pesa. Sila sering je. Kue macam ini apa sih? Raka sah, thora. Thora sih ini je. Aku jatuh. Urin naga. Yari. Cita ni mana? Aku jatuh. Urin naga ni ubat ni. Beri ni baca tu ubat ni. Aku tak sah, aku tak sah pakai tawar bani. Beri kuasa di kerani api. Beri baca ni. Kau yang boleh sih kita rata lah. Lah kesemua, lah kuat. Aku orang kata awal, lah kuat kerana baru aku bilang. Aku jatuh. Sifan bil bilah gagal. Gagalah sifan bil bilah. Gagalah sifan bil bilah anu. Jerusalem itu tinggi sekali. Isamu. Dan itu khusyuk mana lagi? Tuhul. Sifan lah. Cai, aku macam cai ini tidak bilah anu. Wajib jatuh ni? Dah bil bilah. Sifan bil bilah. Amat tingko kau ni kau? Tangko payah dah ni. Anu sultan. Tolega. Sultan ni. Nama siapa ni? Akak kau ni? Enggak. Akak jenar aku. Kopi nama? Enggak. Minta roda. Enggak. Anu sultan. Hari ini akan kau ni. Sifan bil bilah. Ega bil bilah kan? Baik. Ega bil bilah. Nama pun sini baik. Tolega. Negat. Negat. Mestre, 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 vai.
Negati.